الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. إخوة وأخوات، نلتقي مجددا في مائدة علوم القرآن، وذلك بعد أن توقفنا لأسبوع بسبب الإجازة التي أخذتموها. ففي لقائنا اليوم في هذه الليلة نلتقي لأخذ موضوع جديد فيما يتعلق بجمع القرآن وترتيبه. جمع القرآن وترتيبه. نعم. كما علمنا أن القرآن في أول نزوله والعرب عندئذ كانت أمة أمية. العرب عندئذ كانوا أميين، ما كانوا يعرفون الكتابة، ما كانوا يعرفون الكتابة والقراءة، لأن أدوات الكتابة من القرطاس ومن القلم لم تتوفر لديهم، إلا أن الله تعالى وهبهم قوة الحفظ عوضا عن ذلك، فكانت قلوبهم كما يقال أناجيلهم وأقولهم سجلات أنسابهم وأيامهم. Okay. In the early era of Quranic revelation, Al-Arab, those are people of Ummi. Okay. They didn't know how to write, they didn't know how to recite, yeah. But they had a strong memory, okay, to memorize everything that they want to memorize, ya. Itu dia. Jadi pada masa turunnya Al-Quran, pada masa itu memang tidak ada lagi kertas, yeah, because you know tamadun yang menghasilkan kertas pada masa itu adalah tamadun Cina. Ya, jadi kertas itu kalaupun ada pada masa itu daripada Cina. Jadi orang Arab ketika keluar berdagang di Yaman pada musim sejuk, di situlah dia akan mendapatkan bekalan kertas, ya. Jadi negara Arab pada masa itu memang tak ada kertas. Jadi macam mana mereka boleh menghafazkan nasab keturunan mereka dan peristiwa-peristiwa yang berlaku dalam kehidupan mereka, ya, dengan hati mereka, ya. Jadi mereka menghafaz, ya. Okay, so the only method to keep everything happen to them is memorizing, ya. Okay. War-Rasul, okay, huwa ummi kama arafna, ya, la ya'rifu al-kitabata wala al-qira'ah. Fa awwalu Qur'anin munazzalun 'ala ar-rasul huwa Iqra.
Wa kad arafna anna Jibril indama naza'a ala rasul amarahu an yaqra wa ajabahu ar-rasul ma'ana biqari. Ma'ana biqari. Okay? Idzan al-ummiyah hiya as-simatu as-sa'ida inda iz, ya, indal Arab inda iz. Okey. Jadi kita boleh cakaplah mereka secara amnya mereka adalah umat yang ummi, ya. Okey. Okey. Walakin, ya, walakin ar-rasul was sahaba kanu ashadda an-nasi hirsan ala hifdzil Quran. Okay, fa Jibril indama yanzilu ala rasuli biwahyin, okay, min al-Quran, far-rasul kana yahfazu wa kana ya'muru sahabatahu, okay, bi kitabat al-wahy bihifzi dhalika al-wahy hatta Rasul nafsuhu kana yuharriku lisanah hina yakra alaih Jibril. Jadi ketika Jibril turun itu dengan wahyu, Rasul nampak bagi Jibril dia apa ini, dia gerakkan mulutnya, ya, seolah-olah dia nak langsung hafaz, ya. Isti'jalan minhu. Dia macam Rasul tergesa-gesa, ya, tergamak sangat nak langsung hafaz, ya. Jadi turunlah ayat yang menegur Rasul, jangan macam tu, ya. Just listen, okay, listen what Jibril said to you. La tuharrik bihi lisanak lita'jala bih. Dengarkan je. Kenapa? Inna alaina jam'ahu wa Qur'ana. Bukan engkau wahai baginda Rasul yang mengumpulkan Quran, ya, tetapi kami Allah yang mengumpulkan Quran wa Qur'ana, dan yang membacakan kepada engkau. Fa iza qara'nahu, ini aturan antara Jibril dengan Nabi Muhammad. Fa iza qara'nahu fattabi Qur'ana. Nanti selepas kami baca tu baru you baca. Summa inna alaina bayana, dan kami juga yang akan memahamkan engkau maksud daripada wahyu yang diturunkan kepada engkau. Inilah aturan antara Rasul dengan Jibril, ya. So it is the method guide our prophet the proper way, to recite Al-Quran with Jibril, ya. Okay. Idzan man huwa awwalul huffaz wa sayyiduhum. Jadi siapa penghafaz Quran yang pertama? Ya, baginda Rasulullah, ya. Jadi ar-Rasul huwa awwalul huffaz fa kana marja'an lis-sahabah. Okey. War Rasul kad ittakhadha li nafsihi kuttaban lil wahyi. Jadi ada beberapa sahabat yang dipilih oleh Rasul untuk menulis wahyu, ya. Okay, so among the sahabat there are few people, okay, chosen by our prophet, okay, to write the Al-Quran, ya. Siapa mereka? Inilah Zaid bin Sabit. Minhum al-khulafa al-arba'ah. Semua khalifah yang keempat itulah Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Semua mereka adalah kutabul wahyi, penulis wahyu. Zaid bin Sabit, Ubay bin Ka'ab, Thabit bin Qais, Muawiyah bin Abi Sufyan, ya. Jadi kita dah maklum sebelumnya bahawa tak ada kertas pada masa itu, ya. Jadi macam mana mereka nak menulis Al-Quran itu? Ya, mereka kadang tulis di atas batu, kadang di pelepah kurma, kadang di atas tulang, macam itulah.
Okey, jadi Rasul Rasul kana yushajjihun, okey. Yushajjihum ala hifdzil Quran. Fakanu yatanafasun, ya. Jadi mereka ini berlomba-lomba, ya. Jadi selepas Rasul motivate mereka untuk menulis wahyu, mereka pun berlomba-lomba, ya. Soalan. Limadza lam yajma' Rasul Al-Qur'ana fi mushafin wahidin fi hayatihi? Kenapa? Sebabnya kana Al-Quran lam yazal wa la yazal yansilu baina hinin wa akhar wal hawadis tahaddus, ya. Jadi because Al-Quran still revealed to our prophet baginda, ya. Jadi masih berterusan. Ya, jadi memang tak memungkinkan, ya, untuk langsung dikumpulkan semuanya itu dalam satu mushaf. Oke, sebab Al-Quran terus berterusan turun sampai di akhir hayat baginda. Ya, sudah maklum bagi kita semua bahawa ayat yang terakhir turun itu berdasarkan kesepakatan jumhur ulama, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun, dalam surah Al-Baqarah, ya, ayat terakhir pada satu muka surah itu. Menurut jumhur bahawa selepas ayat ini diturunkan, tak lama kemudian, ya, baginda Rasul meninggal, ya. Jadi memang tak memungkinkan, ya. Jadi pengumpulan Al-Quran itu dalam satu mushaf itu nanti berlaku pada masa Abu Bakar lah, ya. Okey, jadi itu alasannya. Because Al-Quran still revealed to our prophet baginda, ya. Okey. Kemudian jadi proses proses nasakh mansukh masih berlaku, ya. Jadi ada ayat yang turun menasih ayat tertentu, ya. Jadi kalau pada masa baginda sudah mahu dikumpulkan dalam satu mushaf, maka kemungkinannya ada ayat yang dinasakh ada dalam mushaf, ya. Dan itu menyukarkanlah sebab ada masanya ayat itu yang dinasakh memang mansukh tilawatan wa hukman. Jadi dia dinasakh secara tilawah dan hukum, maknanya ayat itu yang dinasakh tidak boleh lagi dibaca dan tidak boleh lagi diamalkan hukumnya. Jadi kalau pada masa baginda hidup itu Al-Quran mahu dikumpulkan dalam satu mushaf, maknanya akan ada dalam mushaf itu ayat yang sudah dinasakh secara tilawatan wa hukman, dan itu menyukarkan umat Islam, akan membuat keliru umat Islam. Nanti pula dia baca ayat itu padahal sudah mansukh, nanti pula diamalkan hukum ayat itu padahal sudah mansukh. Itu, ya. Jadi saya rasa itu dua alasan utamanya lah. Jadi saya ulangi lagi, kalau ada yang bertanya kenapa pada zaman baginda Nabi tak ada lagi pengumpulan Al-Quran dalam satu mushaf, ya. Tak ada lagi mushaf, ya, yang mengumpulkan semua Al-Quran. Jawabannya ada dua, ya. Yang pertama, sebab Al-Quran still referred to our prophet baginda and the process of nasakh mansukh still going, ya. Jadi kalau dibukukan dalam satu mushaf, maka probably ada mungkin ayat yang mansukh ada dalam Al-Quran, ya. Ya, jadi itu yang kita kena ambil tahu, ya. Okey. Jam'ul Quran innama ibtudi'a ba'da wafatir Rasul hina istakarra al-amr bi khitami tanzil li'annahu inda wafatir Rasul fal Quran fal Quran kadiktamala falam yakun hunaka ayat tanzilu ba'da wafatir Rasul.
fa bi wafatir rasul inqata'a al-wahyu. Okey, wa min huna wuffika al-khalifatu Abu Bakr fi jam'il Quran ya bi masyurati Umar. Ya, jadi nantilah Abu Bakar yang mengumpulkan Al-Quran yang ditulis dalam banyak tempat ya, sama ada itu pelapa kurma ke atau tulang hewan ke atau kulit kambing ke, kulit binatang macam itulah. Okey. Jadi kita kena tahu urutan-urutannya ya. Okey, jam'ul Quran ala ahdi Abi Bakr As-Siddiq radhiyallahu anhu. Okey. Fa fi khilafati Abi Bakr hadathat ba'dul waqa'i. Okey, allati atharat fi Islam. ومن بين تلك الحوادث العظام هو مسألة الردة. Ada yang murtad ya. Ba'dul Arab irtadda ba'dul Arab. Misla Musailamah al-Kazzab. Musailamah kana yartad an Islam. فأخذ يدعو الناس إلى ترك الإسلام ومن هنا حاربه أبو بكر وحدثت المعركة فيما بينهم. أوكي، تسمى معركة اليمامة في سنة 12 للهجرة pada tahun ke-12 Hijrah ya. Wa fi tilkal ma'araka istushhida ba'du al-hufaz. Jadi perang-perang tak ada masalah. Yang menjadi masalah, okey, yang mati syahid ketika itu banyak hufaz, banyak penghafaz Al-Quran. Jadi ini Umar ini dia apa ini ya? Dia bergerak pantas ya, minda dia cepat. Dia cakap, wadoi kalau ada cakap sekitar 40 lebih hufaz yang meninggal. Oh ya, risau. Matinya hufaz itu pergi juga Al-Quran. Okey? Zihab al-hufaz يعني ذهاب القرآن. موت الحفاظ يعني ضياع القرآن. Jadi dia risau, al-hufaz ini mati, dia mati dalam keadaan membawa Al-Quran. Kalau semuanya mati pula, tak tahu kan selepas perang Yamamah ini kemungkinannya akan lagi ada perang. Kemudian yang terlibat pula al-hufaz juga. Kalau mati semua macam mana? Jadi Umar langsung datang jumpa Khalifah Abi Bakr Indes. Ya Aba Bakr, kad istashhada ba'dul hufaz. Okey. Fa khashina, okey, min daya'il Quran bimut al-hufaz. فيا حبذا لو تجمع أنت أيها الخليفة أيها أمير المؤمنين القرآن في مصحف واحد. Jadi wahai Abu Bakar, kalau Khalifah Amir al-Mu'minin mengumpulkan Al-Quran dalam satu mushaf. Tapi ini Abu Bakar dia mengikuti sebiji sunnah Rasul. Ar-Rasul inda hayatihi ma kana yajma'ul Quran fi mushafin. Fa kaifa atashajja'u ana, okey, ala jam'il Quran. Umar, macam mana aku nak kumpulkan Al-Quran? Itu perkara bid'ah.
Baginda Rasul masa dia hidup dia tak kumpulkan Quran, macam mana aku nak buat perkara bid'ah macam ni? Lakinna Umar raja'ahu. Okey. Syaja'ahu ala dhalik. Okey. Jadi Umar masih nego. Akhirnya dia berhasil meyakinkan Abu Bakar. So finally he convinced Abu Bakar that it is better to him and all Muslim untuk membukukan Al-Quran dalam satu mushaf. Macam itulah yang berlaku ya. Okey. Ini sudah ada. Jadi macam mana manhaj Abu Bakar? What is the method ya? Ini metodenya. Abu Bakar kana ya'rifu jayyidan anna Zaid bin Sabit wa Umar kana min kutab al-wahyi. Jadi Zaid dan Umar adalah penulis wahyu pada zaman baginda kan. An Urwa bin Az-Zubair radhiyallahu anhuma an abihi anna Abu Bakar As-Siddiq qala li Umar wa Zaid uq'uda ala babil masjid. Ini dia. Faman ja'akuma bi syahidaini ala syai'in min kitabillah faktubah. Jadi Abu Bakar cakap we will announce to all Muslim that we are going to write down the Quran in the mushaf. Macam mana ya nak jalankan ni? Uq'uda. Umar dan Abu Bakar, kau duduklah di masjid. Sebab kami dah maklumkan ke semua umat Islam kan di Madinah bahawa kita akan tulis Al-Quran dalam satu mushaf ya. Jadi engkau duduk saja. Engkau tak payahlah engkau berteriak-teriak di di masjid Madinah itu. Mai datang dengan Quran engkau, kami nak tulis ni dalam satu mushaf. Tak payah. Mereka dah maklum, kau duduk je di pintu masjid itu. Faman ja'akuma bisyahidin. Siapa yang datang kepada kalian berdua dengan datang membawa dua saksi bahawa di dalam dadanya ada Quran, atau di tangannya atau di kulit binatang yang dia bawa itu ada tulisan Al-Quran, okey, maka tulislah Al-Quran itu dalam mushaf macam tu macam tu. Okey. Jadi Zaid ini sebenarnya penghafaz Al-Quran. Tapi dia tidak cukup dengan apa yang dihafaz. Wala bima kataba biyadihi, dan tak cukup juga dengan apa yang dia tulis. Wala bima sami'a bi udhuni, bukan cukup juga dengan apa yang ia dengar dengan telinganya. Bal i'tamada fi jam'ihi ala masdarain itsnain. Okay. In addition, he rely also on two masdarin dua sumber Apa dia? Ma kutiba baina yaday Rasulillah, apa yang telah ditulis di hadapan baginda Rasul daripada Al-Quran. Sama ada yang ditulis itu dia yang tulis atau sahabat lain. Itu yang pertama. Yang kedua, makana mahfuzan fi sudur rijal, apa yang dihafaz oleh sahabat-sahabat yang lain. Okey. Jadi ini tambahannya, masdarnya. Okey. Jadi sudah boleh faham macam mana proses berlakunya jam'ul Quran fi ahdi Abi Bakrin? Faham. Okey. Sekarang kita masuk, jadi itu adalah al-jam'ul awal. So idza qila lakum idza su'iltum ma huwa awwalul jam'i lil Qur'anil Karim. Bilakah Al-Quran itu dikumpulkan pertama kalinya? Cakaplah di ahdi Abi Bakrin.
Fa awwalul jam'i kana jam'u Abi Bakrin wa sanil jam'i huwa jam'ul Quran fi ahdi Utsman. Jadi Al-Quran ditulis semula dalam mushaf pada masa Utsman bin Affan. Jadi setiap jam'ul itu dia ada karakternya masing-masing. Ya. Okey, kita kena faham dulu tabiat pemerintahan Utsman. Apa yang berlaku ya? Sudah tentu tak sama pada masa pemerintahan Abi Bakr ya. Jadi pada masa Utsman menjabat sebagai khalifah, ittasat al-futuhat ya. Jadi pada masa itu kawasan negara-negara Islam, negeri-negeri Islam dah bertambah luas. Jadi dahulunya pada zaman Abi Bakar Islam masih di Madinah dan kawasan-kawasan terdekat di Madinah. Tapi selepas itu Islam sudah mulai sampai di Mesir, Islam sudah sampai di Syria, Islam sudah sampai negara-negara yang jauh lah, Yaman dan seterusnya lah. Okey. Jadi apa yang berlaku? Keperluan umat Islam untuk mempelajari Al-Quran. Ya, jadi umat Islam yang ada di Mesir, umat Islam yang ada di Syria, umat Islam yang ada di Libya, umat Islam di Lebanon, semua nak belajar Al-Quran. Okey. Dan yang kita tahu bahawa ada sahabat yang diutus untuk menyebarkan Islam di kawasan-kawasan itu ya. Jadi umat Islam yang ada di Mesir, dia membaca Al-Quran berdasarkan bacaan sahabat yang diutus untuk menyebarkan Islam di sana. Di Syria pula sebagai contoh, mereka membaca Al-Quran dengan riwayat bacaan sesuai dengan riwayat bacaan sahabat yang dikirim ke sana. Jadi dari situlah zahir perbezaan. Perbezaannya jadi macam Ahlus Syam. Jadi orang Syam, kalau kita cakap Ahlus Syam itu meliputi Syria, meliputi Palestin, ya, meliputi Lebanon, meliputi apa lagi Syam ini ya. Ada 5 negara besar di Syam itu ya. Okey. Jadi macam Ahlus Syam, mereka membaca Al-Quran dengan bacaan Ubay bin Ka'ab. Tapi Ahlul Kufah di Iraq pula, mereka membaca Al-Quran dengan riwayat Abdullah bin Mas'ud. Sebab itu tok guru mereka. Selain daripada Syam dan Kufah, mereka membaca dengan bacaan tok guru mereka, Abi Musa al-Asy'ari. Jadi macam tu yang berlaku. Jadi selepas murid-murid tok guru ini, ya biasalah orang Arab suka berdagang kan. Jumpalah murid-murid tok guru ni. Murid tok guru Ubay berjumpa dengan murid-murid tok guru Abdullah bin Mas'ud dengan Abi Musa al-Asy'ari. Biasalah mereka jumpakan. Mereka saling nak kenal mengenal. Bacalah engkau Quran, kami nak dengar roh. Atau mungkin mereka tiba-tiba dipertemukan dalam satu masjid atau surau, mereka salat sama-sama, cakaplah salat maghrib. Kebetulan yang imam pada masa itu sebagai contoh muridnya tok guru Ubay bin Ka'ab, tapi makmunnya ada muridnya tok guru Abdullah bin Mas'ud, ada juga Abi Musa dan seterusnya. Sudah tentu imam ini murid tok guru Ubay, bacaan dia tak sama dengan baca makmun. Ditegurlah imam. Pula aku pun baca Al-Quran macam tu, tak betul lah. Tok guru aku Abdullah bin Mas'ud dia baca yang ini macam ni. Dia tak baca wadduha wal laili isa saja, tapi dia baca wadduha wal laili isa saja. Macam mana kau punya bacaan? Macam tu akhirnya. Jadi dalam satu riwayat kada al-Arab yaktatilun bisabab khilafatihim fil qira'ah. Jadi sampai-sampai mereka hampir saja mereka berbunuhan hanya karena beza bacaan Al-Quran. Ini ya, ayat yang berlaku pada masa itu. Okey. Bahkan mereka saling mengkafirkan ya. Okey. Itu
Jadi Uthman cakap tak. Uthman he realize the situation. It is not good, okay, for all. Okay, the problem should be solved lah. So macam mana? Jadi Uthman cakap kena buat satu mushaf yang diterima pakai oleh semua orang. Untuk mengakhiri pertikaian ini disebabkan oleh perbezaan qiraat. Okay. Ini berlaku pada akhir abad tahun 24 Ba'dal Hijrah ya. Okay. Jadi Amirul Mukminin dia ingin menulis semula mushaf ala harfin wahid. Ya. Min al-ahruf as-sab'ah allati nazala biha al-Quran ya. Jadi macam mana turunnya? Qala Utsman radhiyallahu anhu lirrahdil Quraisyin as-salasa. Okey. Idza ikhtalaftum antum wa Zaid bin Thabit fi syai' min al-Quran faktubuhu bilisani Quraisy. Ya, jadi ada 3 orang yang dilantik oleh Utsman. 2 daripada Quraisy dan 1 daripada Ansar, sebab Zaid bin Thabit orang Ansar ya. Meskipun Zaid bin Thabit adalah penulis wahyu, tetapi Utsman masih mengedepankan mengutamakan orang Quraisy, sebab baginda Nabi dari suku Quraisy. Jadi Utsman mengatakan, wahai Zaid, kalau engkau berbeza bacaan dengan 2 orang Quraisy, sahabat juga yang dilantik bersama dengan engkau untuk menulis kembali mushaf dalam 1 huruf dengan biharfin wahid, maka tulislah dengan lisan Quraisy, dengan bacaan Quraisy. Okey. Ihtiraman lin Nabi, penghargaan kepada baginda Nabi ya. Okey, siapakah yang ditunjuk itu selain daripada Zaid? Jadi inilah Abdullah bin Zubair. Ini orang Quraisy, Sa'id bin Al-As orang Quraisy, dan Abdurrahman bin Al-Harith. Okey, jadi kalau Zaid beza pandangan dengan ketiga-tiga ini, beza bacaan atau riwayat, maka Zaid kena mengikut bacaan salah satu orang Quraisy inilah. Okey. Okey. Jadi fa'arsala Utsman radhiyallahu anhu ila Hafsah radhiyallahu anha. Hafsah an arsili ilaina bisuhuf nansahuha fil masahib summa narudduha ilaik. Okey. Fa'arsalat biha Hafsah radhiyallahu anha ila Utsman. Jadi Abu Bakar selepas dia dah menulis Al-Quran, mengumpulkan Al-Quran dalam satu mushaf, maka mushaf itu diamanahkan kepada Hafsah untuk menjaganya. Jadi selepas Utsman naik menjadi khalifah, dia meminta mushaf Abu Bakar itu untuk dia tulis semula, tulis semula, dan selepas sempurna penulisan itu dengan metode Utsman, dikembalikan semula mushaf itu kepada Hafsah. Okey. Jadi dia ada lujna ya. Jadi ada semacam komite yang dibentuk oleh Utsman ya. 4 orang itulah ya. Okey. Jadi selepas Al-Quran sudah ditulis oleh Utsman biharfin wahidin, okey, ditulis semua dalam satu mushaf, okey, dan jadi mereka yakin bahawa itulah Al-Quran yang diturunkan di akhir hayat baginda Nabi ya. Jadi selepas itu apa yang Utsman lakukan? Tahrik Utsman lil masahif wasuhuf al mukhalifah. Jadi Utsman membakar semua mushaf yang ada di tangan-tangan sahabat. Sebab macam ni, kutab al-wahyi pada masa itu banyak ya. Jadi ada sahabat ketika zaman baginda Nabi masih hidup,
dia initiate untuk tulis sendiri Al-Quran. Jadi dia ada mushaf sendiri. Jadi Uthman cakap selepas mushaf ditulis semula pada zaman dia, semua mushaf kena bakar. Sebab kalau ada lagi mushaf, takut mushaf itu menjadi tandingan kepada mushafnya Uthman dan akan mengelirukan umat. Macam Abdullah bin Mas'ud. Abdullah bin Mas'ud kan indahu mushaf. Ali bin Abi Talib kan indahu mushaf. Fa Abdullah bin Mas'ud, okay, indama arada Uthman tahrik mushafi, fa Abdullah bin Mas'ud imtana. Abdullah bin Mas'ud cakap, aku tak nak bagi mushaf aku lah. Ini tulis tangan aku. Ini jari payah aku. Aku berpeluh tulis ini. Macam mana pula aku nak ambil ini mushaf aku, nak aku bakar. Tapi selepas diyakinkan oleh Uthman bahawa kalau you tetap berkeras hati nak jaga mushaf, takut nanti umat keliru yang mana mushaf yang kita akan pegang, ya. Which one of them will be taken as as mushaf. Terakhir Abdullah bin Mas'ud, okey lah kalau macam tu, ambil je, bakar je, aku percaya engkau Uthman. Macam tu lah, ya. Okey. Jadi mushaf yang ditulis semula oleh Uthman daripada mushaf Abi Bakar itu ditulis dalam beberapa naskah lah. Tapi ada yang cakap ada 7 naskah, ya, ada yang cakap 4 naskah. Okey, setiap naskah itu Al-Quran yang telah ditulis oleh Uthman dikirim ke bandar-bandar besar. Ada yang dikirim ke Mesir, ada yang dikirim ke Syam, ada yang dikirim ke Basra, ada yang dikirim ke Kufah, ada yang dikirim ke Yaman, ada yang dikirim di Madinah dan Bahrain. Jadi mushaf yang ada di Mekah, mushaf yang ada di Madinah, mushaf yang ada di bandar-bandar Islam ketika itu sama semua. Okey? So no longer perbezaan lagi. Okey? Tak ada lagi perbezaan. Macam itulah Uthman. Jadi kita ini berutang budi kepada Uthman, ya. Alhamdulillah dengan adanya mushaf Uthmani ini mengakhiri perbezaan perbezaan umat Islam, ya, berkaitan dengan bacaan Al-Quran, ya. Okey. Apa keistimewaan mushaf Uthman bin Affan ini? Al-iktisar ala ma thabata bitawatur duna ma kanat riwayatu ahadan. Ya, jadi dia hanya mengambil Al-Quran yang diriwayatkan secara mutawatir. Jadi kalau ada ayat Al-Quran yang diriwayatkan oleh seorang sahaja, maka dia tidak ambil. Kena mutawatir, kena perawinya 3 ke atas, macam itulah. Kemudian ihmalu ma nusikhat tilawatuhu walam yastakirra fil urdatil akhirah. Jadi apa yang dinasakh tilawanya, okey, memang diabaikan, ya, tak ada dalam mushaf Uthman. Okey, dan memang tidak ada lagi dibaca oleh Jibril dan baginda Nabi pada fasa-fasa terakhir baginda Nabi mahu meninggal, ya. Kemudian tartib as-suwar wal ayat al-wajhil ma'ruf al-ana. Jadi sudah disusun surah-surah dan ayatnya, macam Al-Fatihah sebagai surah pertama, surah ke-20 Al-Baqarah, surah ke-30 Al-Imran sampai kepada An-Nas, ya. Macam mushaf yang kita pegang sekarang lah. Kalau mushafnya Abi Bakar tidak macam tu susunannya, ya. Dia tidak sama dengan susunan mushafnya Uthman, ya. Kemudian kitabatuha bi tariqatin kanat tajmahu wujuhal qiraat al-mukhtalifah. Ya, jadi Al-Quran mushafnya Uthman ini dia juga mengumpulkan bentuk-bentuk bacaan. Jadi dia buat dia di hamish itu dia ada catatannya lah, macam Maliki boleh dibaca Maliki. Jadi di situ ada ya, Maliki, ya. Macam tu, ya. Jadi ada catatan-catatan macam Wadduha boleh dibaca Wadduha dan seterusnya lah. Kemudian tajri
duha min kulli ma laysa Qur'anan. Jadi apa yang bukan Quran memang tak ada jumpa dalam mushaf Utsman itu. Inilah kelebihannya mushaf Utsman ya. Okey. Nah, jadi Ali sendiri, kalian tahulah Ali itu orangnya orangnya keras ya, bukan keras hati. Nah, maksudnya orangnya dia ini kalau ada pandangan yang dia nampak benar, dia akan pegang ya. Sampai bila-bila. Walaupun demikian Ali memuji Utsman. Ali cakap yarhamullahu Utsmana. Allah merahmati Utsman. Lau kuntu ana la sana'tu fil masahif ma sana Utsman. Andaian aku duduk pada kedudukan Utsman ketika itu, maka aku akan membakar semua mushaf selain mushaf imam ini. Ya, yang dibuat oleh Utsman. Okey. Aku akan membakar mushaf-mushaf lain supaya tak ada tandingan ya. Macam tu. Inilah perbezaan antara jam'ul Quran fil uhud as-salasah. Antara Nabi, Abi Bakar dan Utsman lah ini. Jadi kalau pada baginda pada masa Nabi, kitabatu al-ayat wa tartibuha wa waduha fi makanil khas min suwariha. Jadi pada masa baginda memang ada penulisan ayat ya. Di berbagai-bagai tempat ya, sama ada di pelepah kurma ke, atau di batu ke, tulang ke, atau kulit binatang, dan penulisan ayat itu memang sudah disusun ya dalam surahnya ya, macam Alif Lam Mim Zalikal Kitab itu memang diletak di surah Al-Baqarah ya, macam Alhamdulillahilladzi anzala ala abdihi al-kitab wa lam yaj'al lahu iwajan qayyimah, itu memang diletak di surah Al-Kahfi, macam itulah. Yang kedua, al-gharad minal jam'i fi ahdin nabi ziyadatut tawsiq ya. Jadi matlamat utamanya baginda Nabi meminta sahabat untuk menulis wahyu setiap kali turunkan kepada Nabi di mana-mana tempat yang mudah ketika itu. Sebenarnya tujuannya untuk ziyadatut tawsiq, just nak menambah the validity of Al-Quran ya. Sebab mereka lebih mengambil hafasan sebagai laluan lah ya, tumpuan untuk menjaga Al-Quran. Kalau Abu Bakar, inilah. Kalau Abu Bakar jadi mengumpulkan Al-Quran yang ditulis dalam banyak-banyak tempat pada masa baginda. Jadi apa yang ditulis di tulang belulang, apa yang ditulis di kulit binatang, apa yang ditulis di pelepah kurma, itu dikumpulkan semua kemudian dimasukkan dalam satu mushaf ya. Kemudian al-ayat mutarattibah wa kanat mushafu qasiran ala malam tunsakh tilawatuhu. Jadi ayatnya pun tersusun ya. Jadi satu surah itu ayatnya sudah disusun dan seterusnya. Okey, kalau ahadu Utsman, Utsman hanya memindahkan apa yang sudah ditulis di suhuf-suhuf ya. Jadi macam Ali punya suhuf, Abdullah bin Mas'ud punya suhuf, semua itu dipindahkan dan dimasukkan dalam satu mushaf. Begitu juga apa yang ditulis dalam mushaf Abu Bakar dimasukkan dalam mushafnya Utsman ya. Dan tersusun ayat dan surahnya. Dan tambahannya lagi, Utsman hanya mengambil Al-Quran yang mutawatir ya. Inilah perbezaannya ya. Okey. Soalan, kenapa Zaid bin Sabit pada masa Abu Bakar dia juga dilantik sebagai udwan, member ya dalam komite itu. Kemudian dalam Utsman pun dia juga diambil sebagai member dalam komite itu. Apa sih keistimewanya Zaid bin Sabit? Okay, because he is the younger one. Dia orang yang paling muda. Kemudian yang kedua, dia memang adalah
katib Ar-Rasul. Dia memang adalah penulis wahyunya Ar-Rasul. Dan dia jujur. Ini dia. Itu alasannya ya. Jadi kalau ditanya, apa sih keistimewanya, saya cakap lah. Dia adalah muda, pantas, kemudian dia memang adalah penulis wahyu baginda Nabi, kemudian dia orangnya jujur lah. Itulah, itu dah cukup dah. Okey. Kemudian dia menyaksikan Al-Quran pada fasa terakhir. Jadi selepas Al-Quran sudah sempurna diturunkan, dia menyaksikan Al-Quran itu pada fasa terakhirnya ketika Jibril turun pada bulan Ramadan dan membacakan Al-Quran kepada baginda Nabi, bahwa inilah Al-Quran yang sempurna ya, sebelum baginda Nabi wafat. Jadi dia memang mengetahui ya, bahwa ini ayat nasikha dan ini ayat mansukha. Jadi ini kelebihannya Zaid bin Sabit ya. Okey. Ini tartib suwaril Quran. Jadi macam mana tartib surah-surah Al-Quran ini ya? Macam mana tartib surah-surah Al-Quran ini? Apakah tartib suwaril Quran itu adalah ijtihad Nabi, sahabat, dia adalah taufiki, ijtihad, atau tartib ayat dan surah-surah Al-Quran ini memang tauqifi. Itu memang langsung daripada Allah melalui Jibril. Atau ada yang tauqifi dan ada sebagiannya taufiki, ijtihad. Jadi ada 3 pandangan. Tapi pandangan yang mu'tamad inda jumhur ya adalah Al-Quran itu dan susunan ayat dan susunan surah daripada Al-Fatihah sampai An-Nas, susunan surah-surah itu adalah tauqifi, tak ada ijtihad. Nabi tak berijtihad, sahabat tak berijtihad, semuanya tauqifi. Itu langsung datang daripada Allah yang bagi tahu Muhammad bahwa wahai Rasul, melalui Jibril lah, ini Al-Fatihah kena letak pada awal muka mushaf. Dia adalah the first chapter, the second chapter Al-Baqarah sampai kepada Nas. Itu adalah keputusan mu'tamad jumhur ya. Okey. Jadi itu semua ya. Ini masih berkaitan dengan tartib al-ayat was-suwar. Okey. Itulah kesimpulannya ya, bahwa berkaitan dengan tartib al-ayat was-suwar, jumhur ulama sepakat bahwa susunan ayat dalam Al-Quran, susunan surah dalam Al-Quran itu adalah datang berdasarkan petunjuk langsung daripada Allah Subhanahu wa taala kepada baginda, dan baginda sesekali tidak pernah berijtihad. Sahabat sesekali tidak pernah berijtihad dalam meletakkan, dalam mengaturkan susunan ayat dan susunan surah Al-Quran. Semuanya itu adalah tauqifi, datang daripada Allah Subhanahu wa taala. Okey. Ya. Ada saya nak tunjuk sikit Jabir. Kalau ada ya dalam simpanan saya rasa ada. Jap. Ini ada. Mana pula ni? No item. Apa tak ada? Ini.
Adila. Sekejap ya. Saya nak apa ni? Nak promo lah. Sebenarnya buku saya ni, saya ada tulis buku berkaitan dengan isi kandungan setiap surah dalam Al-Quran. Dan buku itu diterbitkan USIM lah, apa ini, 2009 ya, diterbitkan oleh USIM ya. Buku itu berjudul 114 formula Quranik dalam membina insan yang berkualiti. Jadi di dalam buku itu apa ini, diulas isi kandungan setiap surah ya, isi kandungan setiap surah. Jadi dan di situ ada pembahasan berkaitan dengan tartib ayat wa suwar ya, susunan ayat dan surah-surah dalam Al-Quran, sama ada ia adalah tauqifi atau taufiki ya. Jadi kesimpulannya seperti apa yang telah saya maklumkan, bahwa susunan ayat dan Al-Quran di dalam apa ini, di dalam mushaf itu, dalam Al-Quran adalah tauqifi ya. Tanah ya. Oke. Jadi kalau kalian coba Google sekarang, nampak itu buku ya, 114 formula Quranik. Jadi ini bukan sekadar nak promo ya, tapi nak berkongsi ilmu lah. Jadi kalau kalian boleh dapat buku itu, kalian akan ambil tahulah isi kandungan setiap surah. Jadi dalam setiap surah itu diperbahaskan nama setiap surah. Macam surah Al-Fatihah apa nama dia, Al-Baqarah apa nama dia. Selepas itu dijelaskan juga bila ia diturunkan dan setiap ke nama itu apa dasar pengambilan nama itu. Macam Al-Baqarah, nama dia adalah Fustatul Quran ya, atau Bandar Al-Quran. Jadi Fustatnya bandar ya. Kenapa bandar? Al-Baqarah disebut sebagai bandar Al-Quran sebab kalau kita ke bandar biasanya semua benda yang kita cari ada di bandar kan. Macam tu juga Al-Baqarah. Apa yang kita cari ada semua dalam Al-Baqarah. Di situ ada hukum, di situ ada kisah-kisah dan seterusnya lah. Jadi selepas itu akan saya sebutkan apa ini, isi kandungan Al-Baqarah, kemudian pengajaran apa yang kita boleh ambil daripada nama Al-Baqarah itu sendiri. Jadi menarik buku itu ya. Kemarin buku itu dipromot oleh kawan dan alhamdulillah tiba-tiba ada permintaan 26 buku ya. Langsung orang beli 26 buku. Buku itu sebenarnya sudah terbit sejak 2019 ya. Jadi kalau kalian Google itu 114 formula Quranik, itu ada di Shopee juga. Jadi kalian kalau nak beli boleh beli melalui Shopee ya. Atau datang ke kedai penerbit USIM. Okey.
Itu yang saya boleh kongsikan pada malam ini ya. Terima kasih yang alhamdulillah yang hadir ada 131 ya. Maknanya kalian semua ada 180, ada 132, maknanya yang tidak hadir malam ini ada berapa orang nih? Ada 4. Ada 32 Ustaz. Oh ya, maknanya ada 48 orang yang tak hadir ya, sebab kalian jumlahnya dalam senarai saya itu 180. Jadi maklumkan kepada kawan kalian yang tapi tak tahulah sebab kemungkinannya dalam senarai kehadiran itu mungkin kalian semuanya dah isi attendance kan. Jadi kawan yang tidak hadir itu, tapi maaf ya tadi saya lupa rekod. Okey, ada yang rekod tak ini? Ada yang rekod Ustaz. Okey, jadi nanti bagi saya rekodnya itu ya, langsung masukkan link rekodnya itu ke ke grup mesej saya atau masukkan di grup WhatsApp besar kita KAD supaya saya langsung masukkan dalam YouTube sekarang dan saya upload semula di grup supaya kawan kalian yang tak datang malam ini boleh tengok ya. Okey, aktafi bihadzal qadri ya ikhwah wa ashkurukum ala husni istima'ikum wa mutaba'atikum li hadzal dars. وجزاكم الله عنا خير الجزاء نلتقي إن شاء الله في الأسبوع القادم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam. Terima kasih Ustaz. Waalaikumsalam Ustaz. Syukran. Terima kasih Doktor. Ustaz. Ustaz. Murah Ini Doktor Family Amin. Syukran Ustaz. InsyaAllah, insyaAllah. Ustaz tak ada.